lain dia. Ini tanah air Jumaat dah tu. Tanah air Jumaat ni tenuk. Wido mengar kar kama rakiza ina di mana bade? Kama rakiza ina apa? Ngaroka kama rakiza ina apa bade? Ano? Kama rakiza ina. Kama rakiza ina apa bade? Ano? Kama rakiza ina di mana bade? Mereka attack ke apa? Mereka attack lagi. Halo. Mereka attack apa? Halo. Mereka attack lagi. Kiki apa sih? Mereka attack lagi. Eh, dalam minta apa tu? Aduh, tiga apa tu? Si, mereka attack lagi. Ha. Mereka attack lagi. Tiga babi ya. Melu, ya. Tak kau nak kau pergi babi ya. Reko, angki ya babi, tiga babi. Ya, tiga babi ya. Melu, mal, gamal kita jay ni. Eh, gamal kita jay baba. Balu atau yang silam mati. Oh, ini kita dah kau kena jadi kena beri apa kena jadi miao beri. เจนจะได้เจนอยากพักงานจะได้เมียไปก่อนเจนจะได้ก็เจนไปอยากพักงานจะเมียไปล่ะ Okay, bye-bye. Lala, you okay, bye-bye. Okay, bye-bye. Okay, bye-bye. Okay, bye-bye. Okay, bye-bye. Not too sure. Okay, bye-bye.
你自己想就留着嘞。嗯。嗯，现在他不了。老板，我不是他自己说话不会。